Alright, okay. Assalamualaikum. Okay, dalam sesi ni kita akan bincang soalan 68.2. So, 68.2 muka surat 68. So, kita ada satu pipe with both end open. So, kita ada satu pipe yang kedua-duanya dalam keadaan open lah. So, this one is open and this one is also open. So, the shortest standing wave yang akan form in that pipe, dia punya bentuk dia macam ni. So, ini paling pendek lah yang akan terbentuk dalam pipe. So, dan panjang ini adalah ini 1/4, ini 1/4. Then the wavelength of the wave ni is equivalent to lambda over 4 lah. Lambda over 2. So, lambda over 2 is going to be the length. Kita akan masukkan dia dalam pipe ni. So, pipe ni dia akan ada length of L lah. So, bermaksudnya L akan equals to lambda over 2. So, lambda is going to be 2 times L. So, the wavelength of the wave tu adalah 2 kali panjang pipe. Alright, okay. Jadi, untuk F yang pertama, disebabkan kita ada 2L. So, F1 equals to V over lambda. Itu equation dia. So, V over lambda. So, dia akan jadi V over 2L. Alright, V over 2L. Okay, jadi itu kita punya F1. Kita dah establish dulu dia punya formula. Alright, kemudian dia kata velocity of the sound V equals to 343. And then the frequency difference. What does difference mean? Boleh somebody tells me what the difference? Boleh ke beritahu saya maksud difference kat sini? The difference. F3 minus F2. Okay, when it says there, second and third loud sound, the second loud sound is referring to the which harmonic? Second harmonic. So the difference between the frequency of the third and second loud sound is F3 minus F2 is going to be equals to 300 Hertz. So F3 is equals to 3 times F1. F2 is 2 times F1 equals to 300. So 3 minus 2, kita akan dapat F1 equals to 300. So maksudnya value ni lah. Okay. Kebetulan. So kebetulan dia equals to F1. So F1 adalah 300 Hz. So from there you can find or determine the length of the pipe. Boleh Boleh clear kot kan? Boleh Alright, okay. Moving on to the next questions. Question number 69.1. Okay, 69.1. Okay, dalam soalan ni kita ada closed pipe. Okay, closed pipe. Bila kita ada closed pipe, okay, ini benda yang kita kena tahu lah. Pertama, we have a node at the closed end. Kemudian, the shape of the standing wave tu dia lukiskan untuk kita. So, macam ni kalau tak salah saya. Alright, okay. Kita kena tahu the shortest standing wave dalam closed pipe, dia punya bentuk dia macam ni. Dan ini adalah 1/4 lambda. Okay. So, kalau kita based on the drawings ni, kita ada harmonik. Berapa harmonik ni kita ada dalam ni? Harmonik ke berapa ni? 3. Kita 3 Okay, 1, 2, 3. So, dia adalah 3 harmonik. Harmonik yang ketiga. Alright. So, ini adalah frekuensi. Akan jadi frekuensi yang ketiga lah. Sebab kita ada 3 harmonik Alright. Kalau kau tengok ke sini pun dia ada 1/4, 1/4, 1/4. So, dia akan ada 3/4 lambda. Sini saja kita ada 3/4 lambda. Tapi kita tak tengok lah nilai ni. Okay. Panjang dia adalah 3/4 lambda. Alright, determine the frequency of the standing wave and 3 subsequent harmonic frequency for the sound. Alright, okay. Jadi kita punya standing wave adalah third harmonic. So bermaksud dia nak tanya frequency of the third harmonic lah. So 3 times F1. Okay. So kalau kita nak tengok dulu what is the equation for F1. Kalau kita tengok dekat sini, kalau this is the length of our pipe, so kita akan dapat length of pipe equals to 1/4 lambda. Ini the shortest one So bermaksud kita punya lambda equals to 4L. So the first frequency adalah untuk wavelength yang paling rendah.
V equals V over lambda. So kita akan ada V over 4L. So ini adalah equation for the first fundamental notes ataupun kita panggil sebagai first harmonic. Okay, so kita nak cari frekuensi ketiga. Jadi 3 darab dengan 343 divide by 4 times the length of the pipe, 0.6. So dia akan bagi you nilai 428.75 Hz. Alright, boleh So itu adalah nilai harmonik yang ketiga. Alright, okay. Harmonik yang kedua dia berapa agak-agak harmonik yang kedua? Walaupun soalan tu tak tanya. Harmonik dia yang pertama apa? Harmonik dia yang pertama 428.75 divide by 3 lah kan. So apa harmonik yang pertama? Ah, 142.92 So 142.92 Hz adalah harmonik yang pertama. Harmonik yang kedua? Maksudnya nilai F1 tu kau darab dengan 2 lah Okey, kalau kau buat macam tu maksudnya salah. Sebab untuk close end dia tak ada harmonik kedua. Okey. Dia tidak ada harmonik kedua. Dia cuma ada harmonik pertama, harmonik ketiga, harmonik kelima, harmonik ketujuh, 9, semua odd number. Alright. Okey, itu kena hati-hatilah untuk close pipe ni sebab dia yang paling pelik. Sebab kalau untuk tali, dia dua-dua dia tutup. So dia normal. Kalau untuk pipe yang both end open, dua-dua open. So dia normal. Tapi kalau untuk one end close, satu buka, satu tutup. So dia tak normal. So bila dia tak normal, maksudnya dia odd lah, odd. Benda yang odd ni, dia akan pakai odd number. Macam tu lah kalau cara nak ingat dia lah kan. So bermaksud, dia cuma ada harmonik frekuensi yang pertama, ketiga, ketujuh dan ke-9. So kita ada tadi frekuensi yang pertama. Tapi frekuensi pertama ni adalah benda yang paling penting lah So frekuensi yang pertama adalah 142.92. So kita ada 142.92 Hz. So the next one is F3, kita dah kira. The next one is F5, F7 and F9. So kau kena cari, dia kata find tadi the harmonic of the standing wave. So ini kita punya harmonic of the standing wave which is F3. So maksudnya kemudian dia kata find the subsequent 3 harmonics. Maksudnya kita nak cari untuk F5, F7 dan juga F9. Boleh Boleh kan? Boleh Okey, yang tu saya serahkan dekat you untuk cari sendiri, boleh kot kan? Boleh kan? Okey, dia tak adalah susah mana Dia tak susah lah. Ya. Ha. Ya, boleh. Boleh. Mudah je. Kalau kau ada contohnya batang vacuum dekat rumah kan. Okey, kau ambil batang pipe, batang vacuum tu, the tube tu, kemudian kau remove the front bit of the vacuum tu, dia punya suction thingy tu. You remove that part, so you only left with the tube. So kalau you just biarkan dia dalam keadaan biasa, you have two open pipe both end open. So if you cover one of the end with your palm ke with anything lah kan. So sekarang ni dia dah tukar jadi one end close. Simple as that. Okay, boleh Alright. Ya, harmonik dia akan tukar. Contoh Alright, okay. Contoh, okay. Katakanlah kita punya panjang pipe ni. So panjang pipe, panjang pipe. So kita buat contoh sini, soalan yang bagus So panjang pipe ni adalah contohnya, kita bagi 20 cm lah 20 cm. Bermaksud kalau dia open, lambda paling pendek adalah lambda per 2 sama dengan L. Kalau kita tutup belakang ni, dia akan jadi lambda per 4 sama dengan L. So lambda sama dengan 2L. So sini lambda sama dengan 4L. Okay, boleh
So kalau kau tengok dekat sini frekuensi yang pertama V over 2L, frekuensi yang pertama V over 4L. Walaupun panjang yang sama, tapi the moment you close saja one of the end ni, the frekuensi tu akan tukar. Okay, boleh alright. Okay, so kalau kita ambil nilai yang mudah lah, kita ambil yang ni 10 cm lah senang kan, 1 meter lah senang. 1 meter lagi senang kan. So kita ambil 1 meter. Okay, panjang pipe ni 1 meter. Dan katakanlah velocity ni let's say 100 lah. So 100 divide by 2 kau dapat 50 Hz. So sini 100 divide by 4 kau dapat 25 Hz. So dia punya frekuensi dia jadi lebih rendah lah. So kalau contohnya sekarang ni kau punya pipe tengah vibrating, tengah resonance pada frekuensi of 50 Hz. So sekarang ni dia punya standing wave dia macam ni kan. Macam ni paling pendek macam ni. So the moment tiba-tiba kau cover yang belakang ni, kau ambil tangan kau tutup. So yang ni semua ni dia akan tak ada. Boleh dia akan reconstruct balik. Okay, dan bunyi loud sound tu tiba-tiba akan hilang. Sebenarnya kalau dalam kelas saya boleh tunjuk, saya bawa pipe, kita boleh tunjuk yang bunyi tu tiba-tiba dia slow balik. Sebab dia tak meet the condition. So boleh So the condition adalah dia mesti 25 Hz. The next one mesti 75 Hz. Kalau kau tutup lah, sebab yang pertama 1, yang kedua dia kena darab dengan 3. So 25 darab 3 dia akan jadi 75 lah. So harmonik yang kedua untuk open end dia akan jadi 100. Alright, okay. Good questions. Alright. Excellent. Okay. Yeah. Siapa? Rika masuk. Erna dia. Okay. Alright, okay dah masuk Erna dia. Okay, alright. Okay, kita sambung dengan soalan 69.2 So 69.2. Alright, okay, 69 dia kata a pipe with one end closed. Sebab kita kena aware tau, every time you want to solve physics problem ni, you kena aware what you are dealing with. So dalam case ni, kita ada one end closed. So the shortest wavelength adalah ini. So which is 1 over 4 lambda. Bermaksud frekuensi yang pertama adalah V over 4L. Dan N dia ini adalah odd case. So bermaksud N dia akan jadi 1, 3, 5, 7, 9. Walaupun saya belum tengok soalan, saya dah senaraikan dulu things that I'm going to probably use in the questions lah. So soalan tu dia kata we have a sound with a velocity of 343. Alright, and then the frequency difference between second and third loud sound. Okay. Second loud sound tu harmonik yang keberapa? Harmonik yang ketiga. Okay. Third loud sound? Harmonik yang kelima. Boleh So kau kena tengok betul-betul tau. Walaupun soalan dia sama je, bentuk dia macam open pipe, tapi harmonik dia dah berbeza. So sekarang ni kau ada dia kata the difference between the second and third loud sound. Dia tak cakap harmonik, dia kata loud sound. Alright, from the pipe ada is 400 Hz. Bermaksudnya F5 minus F3 is 400 Hz. Alright, so F5 is 5 times F1 minus F3. 3 times F1 is 400. So 5 minus 3 is 2. F1 equals to 400. Maksudnya F1 equals to 200 Hz. So F1 kau boleh carilah. So F1 sama equals to V over 4L equals to 200. So kau boleh cari dia punya length dia berapa. So length dia equals to 343 divide by 800. So kau akan dapat panjang dia lah. So panjang tu saya bagi dalam tu jawapan dia dalam sentimeter. Kau punya answer ni dalam meter tau. Tapi saya tukar kepada sentimeter. Alright, boleh tak perlu. Kalau kau dapat jawapan kau dalam cm, kekal maksudnya dia sebenarnya kalau kau dapat dalam meter, biar dalam meter pun tak apa sebenarnya. Better dalam SI unit lah. Better dalam SI unit.
Macam itulah better dalam SI unit. Alright. Okay, seterusnya 10.4 10.4 ni dia ada satu formula lah yang kita nak introduce, iaitu velocity of wave. Okay, velocity of wave dalam string. Okay, dalam string dia dependent kepada dua variable dalam string, iaitu tension dalam string dan juga mass per unit length dalam string. So mass per unit length ni basically senang nak faham lah, tapi bukanlah tepat sangat. Dia adalah ketebalan ataupun thickness of the string. Bahasa yang kita nak faham mudah lah, tapi dia sebenarnya bukan benda tu. Dia adalah mass per unit length. Okay, mass per unit length. Maksudnya macam ni, kalau kau ada satu string, contohnya panjang dia macam ni, panjang dia 10 meter, so kita bahagi kepada 10 bahagian lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak cukup. Alright, so kita akan tambah sikit lagi. Panjang dia kita tambah supaya dia cukup 10. Okay, kita tambah sikit. Alamak, color lain pula. Saya dah salah tekan. Okay, kejap saya tekan button back tu, dia tak boleh respon. Sekejap. Dia akan buka balik. Korang yang dalam kelas sekarang ni kan, dalam kelas online ni, kalau benda yang korang tak faham, don't be afraid to interrupt lah. Saya lebih suka bila ada lebih banyak interruption sebenarnya. Bila kau interrupt tu maksudnya tak adalah kau follow macam apa ni, kita panggil sebagai ni lah kan. Maksudnya membuta macam tu lah. Bukan membuta macam mana, tak tahulah ayat sesuai apa dia? Lembu cucuk hidung. Peribahasa. Boleh jadi jugalah. Maksudnya kau kena tanyalah benda yang tak faham, kau tanya. Saya tak kisah kalau kau interrupt. Itu jelas saya nak beritahu. Saya lebih suka kalau ada interruption dan discussion lah, macam tu. Alright. Okay, so kita nak bercakap pasal velocity of string, wave in string. So tension and mu. So sekarang ni saya nak explain maksud mu ni lah. Okay, contohlah kita punya string ni, dia punya berat dia bersamaan, tak logik lah tapi saya bagilah 1 kg lah contoh. So mu ni apa? Okay, 1 kg, nilai mu kita bahagikan dulu kalau, dan panjang tali ni kebetulan kita ambil 10 meter lah. Okay, 10 meter. Daripada hujung ke hujung. Bermaksud bila kita kira mu, okay, saya akan dividekan tali ni kepada 10 bahagian. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kepada 10 bahagian. So bila kau cari nilai mu dia adalah mass per unit length. So kau ada 1 kilo bahagi 10, bermaksud 0.1 kg per meter. Bermaksud nilai mu tu adalah berat tali tu sepanjang 1 meter. Berat ni. Ni. Yalah, per meter. So the mass of 1 meter of the string. So itu adalah mu. Mass of 1 meter of string. So kalau kau ada 10 meter, the berat is 1 kg. So maksudnya kau punya mu adalah 0.1 kg per meter lah. Tapi kalau tali kau tu memang 1 meter, okay, nilai panjang dia adalah 1 meter. Macam ni, 1 meter. Okay, dan dia punya berat dia adalah contohnya 2 kilo lah. So bermaksud dia punya mu adalah 2 kg per meter. Itu maksudnya nilai mu dia.
So dalam dunia yang kita hidup sekarang ni, selalunya tali yang lebih tebal, dia akan ada berat yang lebih tebal lah. Given that dia was made from the same material lah. Okay. So maksudnya kalau saya nak faham mu ni, saya faham dia dalam bentuk ketebalan tali lah. So tali yang lebih tebal menyebabkan velocity of wave tu akan jadi berkurang. So bila kau punya mu besar, menyebabkan velocity of the wave dalam string tu dia akan turun. Alright. So to increase the speed of the wave in the string, you need to increase the tension. So bila tali yang lebih berat ataupun tali yang lebih tebal, kau perlukan tension yang agak besar untuk ada velocity yang besar lah. So ini apa yang equation tu bagi tahulah. So basically equation ni kita akan guna untuk cari velocity of wave in a string. Okay, kita ada dua equation dekat situ. Saya bagi you 10 minit boleh? Untuk you selesaikan dua soalan tu sendiri. Boleh Okay, buat dulu. Kalau dah siap bagi tahu saya, kemudian kita akan sambung. Saya nak pergi ni jap. Kebetulan saya ada dapur buat kat rumah. Jadi saya ada dapur, saya pergi dapur jap lah. Boleh Saya bagi juga 10 minit. Kita akan balik pukul 12.20. Boleh Okey, jangan left mid tu dulu. Okey, try buat dulu sendiri. Kemudian lepas ni kita akan masuk Doppler effect. Okey, saya rasa sudah siap kot kan? Dah. Dia dah kan, dia tak ada dia tak susah lah, soalan ni tak susah lah. Alright. Alright, okay. Tapi equation ni penting equation yang kita buat ni 10.4 ni. Kalau dalam exam, kalau standing wave yang melibatkan string, okay, selalunya kau kena pakai formula ni untuk cari velocity of the wave dalam string. Jangan kau pakai velocity of sound pula So velocity of sound lain tau. Sini adalah velocity of wave in the string. So equation ni memang dia selalu pakai lah. Kalau soalan berkaitan dengan string tu, memang tak lari lah benda ni. Memang dia akan selalu tanya, kau kena apply dulu formula ni. Once kau dah dapat velocity, baru dia akan suruh kau cari dia punya harmonic frequency. Okay. Jadi jangan kena tengok penting juga lah Alright, okay. Sekarang kita nak masuk Doppler effect. Okay, Doppler effect Okay, sebelum kita masuk Doppler effect, saya nak tunjuk dulu dia punya kesan dia punya fenomena dia. Alright, okay, boleh nampak tak skrin saya sekarang ni? Nampak Okay, kalau korang tengok dekat saya punya skrin ni, saya ada dua lori warna merah tu lori warna merah. And then dekat the first lori ni, atas dia ada speaker. Tu speaker warna hitam ni. Okay. Kemudian dekat belakang lori ni dia ada satu orang lah tengah duduk Okay, kemudian dekat depan ni yang warna grey ni, dia grey out lah the person tu, the cartoon tu so in grey. So dia dekat depan ni ada satu orang, kat belakang lori ada satu orang. Kemudian kita on the second lori kita ada satu lagi manusia dekat atas lori ni. Okay. Lori ni dia ada speaker kan. So speaker tu akan emit ataupun produce a sound. So speaker tu akan jadi kita punya source of sound. Okay. The sound will be heard by the person at the back and at the front. Kemudian the person on the second lorry tu. So orang yang mendengar sound, kita panggil dia sebagai observer. Alright. Orang yang mendengar sound lah. Tapi it's not always observer is a human being. Observer ni basically dalam general terms dia, kita ambil observer ni adalah orang yang menerima ataupun detect the sound. Alright. So observer tu dia boleh jadi walls, dia boleh jadi measurement device, dia boleh jadi macam-macam. Tidak semestinya manusia. Alright. Kalau kau tengok at the very top ni, saya ada 3 grey button ni. Okay. On the second button ni dia ada bentuk macam bentuk sine wave ni. So basically kalau saya press on the button ni, okay,
saya akan produce, kalau saya tekan button hijau pula dekat bawah ni, dia akan produce satu sound Tengok korang dengar ke tak? Oh, tak boleh. Saya nak kena share tab dulu. Saya kena tukar ini kepada sharing tab instead of sharing a screen. Sekejap saya stop sekejap. Okay, Chrome tab. Doppler effect. Okay, so sekarang saya tengah sharing tab lah So korang akan dengar sound tau. Jadi sound ni dia akan kuat. So kau jangan terkejut pula Okay, cool. Sekarang saya akan tekan button hijau ni. Dengar tak? Dengar. Okey, yang kau dengar bunyi dengungan tu adalah bunyi yang diproduce oleh sine wave. Okey, itu adalah bunyi dia. Dan frekuensi dia, kalau kau tengok sebelah kanan ni, saya set frekuensi dia pada 500 Hz. Okey. Sekarang ni bila yang belakang ni kan. Okey. Kemudian pula saya boleh ubah ni. Saya boleh ubah velocity lori ni by either saya sliding the slider ni up or down. Dia akan ubah velocity of the travelling source ni. Maksudnya force source ni dia berada atas lori. Bermaksud source ni boleh bergerak lah. Dia boleh bergerak. Alright. Okay, boleh Okay. Okay, let's say sekarang ni saya buat velocity lori bersamaan dengan kosong kosong. Saya nak bagi dia kosong, boleh tak? Sekejap. Kosong, kawan. Oh, tak boleh. Kenapa dia tak boleh kosong? Tak boleh kosong. Okay, boleh. So, sekarang velocity kosong Okay, saya klik pada saya nak tengok pada sekarang yang kau dengar ni adalah sound yang didengar oleh orang yang berada di belakang lori tu. So, bila saya tekan the green button, so itu sound yang kau dengar lah. Sakit telinga. Okay, sikit kan? Okay, sekarang ni saya ubah sound tu pergi dekat depan. So, kalau kau tengok dia tak ada perubahan. Sound yang didengar oleh orang yang belakang dan orang yang depan adalah sama. Okay. Ui, sakit telinga. Okay, boleh So, sound yang orang belakang dengar, bila saya tekan button hijau ni kat sini, maksudnya saya sedang dengar untuk orang yang belakang lah. Kalau saya tekan button hijau dekat depan ni, maksudnya the cartoon at the front ni yang akan tukar jadi coloured kan. So bila dia berwarna tu, maksudnya frekuensi yang kita dengar tu adalah frekuensi untuk yang depan ni. Boleh Boleh faham tak? Boleh Okay, sekarang ni saya tadi lori tu tak bergerak tau. Kalau saya play, okay, lori tu tak bergerak. So kau akan dengar, dia dengar tak sound tu? Dengar kan? Alright, okay. Kau tengok kau tengok gelombang yang terhasil tu, wave yang terhasil oleh sound tu, selagi wave tu tak reach the person at the front ni, kau takkan dengar sound tu. Kau tengok saya tekan button hijau. Tak dengar bunyi lagi kan? Kau tengok the white yang travelling sound ni bila dia kena, okay, sekarang baru kau dengar. Nampak tak? Perasan tak? Perasan Boleh perasan Boleh Okay. Bila dia bergerak tu, selagi dia tak sampai dekat engkau, sound tu kau takkan dengar. Okay, boleh Okay, sekarang ni kita buat supaya lori ni dia bergerak ke hadapan dan kita akan mendengar sound untuk yang depan ni. So, kita bagi dia bergerak. Kemudian saya nak kau observe sesuatu. Okay. Kita tak dengar lagi sebab sound tu belum sampai. Oh, okay. Kau dengar kan? Sekali lagi. Kuat juga bunyi ni. Tu sakit telinga. Okay, sekali lagi. Sorry. Saya nak tekan button kuning ni. Okay. Saya pausekan video ni. Okay. Apa kau perasan dengan shape dia? Apa kau perasan tak apa yang berlaku dengan shape ni? Depan tu dia kecil, belakang dia besar kan. Bermaksud bila kau punya wave
moving, bila dia moving, the direction yang you punya source tu moving akan menyebabkan the sound tu dia compress tau. Dia punya gelombang tu akan jadi close together. So what happen, orang yang depan ni akan dengar very high frequency sound. Sebab the source is moving towards him, so menyebabkan dia punya frekuensi tu bertambah. Alright, orang yang belakang, kalau kau perasan yang belakang ni, dia punya jarak gelombang tu jauh-jauh berbanding yang di depan. Maksudnya yang di belakang, dia akan dengar sound yang lebih low frekuensi. Okey, cuba kita dengar yang belakang. Okey, sekarang ni saya dah pindah kita punya observer ke belakang. Kalau kita play, dia punya sound berbeza bunyi dengan yang depan. Okey, saya pause. Bermaksud tadi kita dengar yang belakang kan. Cuba kita dengar yang depan. Yang depan dia punya frekuensi akan jadi high pitch. So tak sampai lagi kat kita. Tak sampai. Okey. Boleh gila sakit telinga lah. Okey, jap. Saya tukar bunyi ni kepada nyanyian lah, senang nyanyian. Tak sakit telinga sangat kan. So kita tambah lagi frekuensi lori tu. Menyebabkan efek dia akan jadi lebih kita panggil lebih apa? Lebih jelas kot. Lebih jelas lah. Okay, kita tengok kita punya observer yang di depan. So belum sampai. Kalau kau tengok, dia tak sampai lagi. Kalau kau tengok ni, okay, kita pause sekejap. Kau tengok dia punya efek ni dia lebih jelas lah kita nampak. The wave at the front ni dia ada increase in frequency, and then the wave at the back ni dia ada decrease in frequency. Sebab the wavelength tu is getting as if dia getting longer. Tapi sebenarnya dia tak berubah. Cuma disebabkan source tu berubah, menyebabkan the way kita perceive the sound tu, seolah-olah sound tu ada low frequency. Okay. Jadi frekuensi yang kita dengar dengan frekuensi of the source tak sama. Sebab apa? Sebab ada pergerakan source ataupun pergerakan observer. Either one lah. Okay, kalau kita continue. Okay, kita buat semula. Kalau kita continue, okay, kita akan dengar sound yang very high pitch. Dia macam suara chipmunk kan? Okay, kalau kita bergerak dengan kelajuan yang sama dengan lori. Okay, kelajuan yang sama dengan lori. So, lori bergerak pada 168 meter per second. Sekarang ni observer saya berada atas lori yang kedua, then moving with the same velocity. So what happen adalah okay, dia akan dengar sound yang original. Okay, dia akan dengar sound yang original. Okay, kita ambil observer yang di belakang pula, di belakang lori. Kita tengok apa yang akan dia dengar. So kita play. Okay, boleh faham tak? Boleh nampak tak beza dia? Boleh Okay, yang ini yang kita panggil sebagai Doppler effect. Doppler effect adalah perubahan frekuensi yang didengar, the change in the heard ataupun observed frequency due to the relative motion between the source and observer. Dalam kes ni kita ada moving source yang bergerak. Okay, kalau kita punya observer dekat depan ni dan kita punya the lorry is moving forward, means the lorry is approaching the front observer. Alright, and at the same time dia moving away. Okay, dia moving away. Okay, katalah kita tak nak buat sound kan, kita buanglah sound ni. So kita play. So tak ada bunyi dah lah. So saya tak nak bunyi dah. Okay, sekarang ni kita punya source adalah moving approaching the front observer and moving away from the back observer. The observer at the back. Boleh nampak tak weh? Boleh faham tak apa saya cakap ni? Boleh kan? Boleh faham kan? Okay ya. Dia approaching the front observer dan moving away from the back from the observer at the back. Maksudnya the front observer will observe high frequency sound. The observer at the back dia akan observe low frequency sound.
the observer yang moving along with the lorry akan observe the original sound frequency. Boleh Jadi perbezaan frekuensi observed by different observer disebabkan due to the relative motion, disebabkan oleh pergerakan source ataupun pergerakan observer. Keadaan ini kita panggil sebagai Doppler effect. Boleh? Boleh faham tak Doppler effect tu apa? Boleh faham guys? Faham Ha? Macam mana? Sekali lagi. Alright, saya share saya punya screen dulu sekejap. Okay, kalau kita tengok pada simulation ni tadi saya nak terangkan berdasarkan simulation ni. Okay. Okay, sekarang ni saya buat dia supaya dia tak ada sound lah. Okay, sekarang ni bila saya play je benda ni. Okay. Okay, sekarang kalau saya pause lah, saya pause. Okay, lori ni bergerak ke depan. Dan kita ada satu observer dekat depan lori. Okay, disebabkan lori ni bergerak ke depan, the wave in front of the lorry akan compress together, dia akan jadi close together. Sebab the moment dia emit the first gelombang, dia dah bergerak some distance, kemudian dia emit the second one. So the second one tu akan jadi closer to the first one. Sebab dia dah bergerak, source tu bergerak sekali. So bila kau ada observer at the front ataupun kau ada approaching source towards you, you will observe a high pitch frequency ataupun a sound with high frequency. Tapi kalau you ada source yang moving away from you, moving away macam kita punya observer dekat belakang ni. Okay, kita tengok lori tu is moving away from him. So bila dia moving away from him, dia punya frekuensi yang didengar oleh kita punya observer dekat belakang ni akan jadi lower from the original frequency. Because of what? Because of the moving source. Sebab source tu bergerak. Boleh tak? Faham okay. Alright. Okay, jadi fenomena ni itu adalah nama dia Doppler effect lah. So kalau kita nak tulis, kalau orang tanya you Doppler effect tu apa, ingat tadi kita ada introduce beberapa terms tau. Doppler effect ni adalah change in the observed frequency due to the relative motion between source ni or the emitter source and observer. Maksudnya dia adalah perubahan frekuensi yang berlaku disebabkan oleh pergerakan relatif. Relatif ni bermaksud dalam kita punya simulation, we have the lorry is moving, the source is moving. We can have the situation the other way around. You can have a stationary source but a moving observer. Maksudnya observer tu yang bergerak. So that's why the words we are using is relative. So relative ni membawa maksud either one lah, either one boleh move. Alright, so relative motion between the source and the observer. So itu adalah fenomena of Doppler effect. Alright. Okay, Doppler effect of sound lah. Kita ada juga Doppler effect of light, tapi kita tak belajar. Yang itu kita belajar untuk sound saja. Doppler effect of sound. Alright, okay. Frequency, the formula to calculate the observed frequency. Okay. FO stand for observed frequency. Okay, frekuensi yang didengar, yang didetect. So dia boleh jadi didengar ataupun heard, the heard frequency ataupun frekuensi yang kita detected, dia boleh jadi frekuensi yang kita observe, tu membawa maksud observe lah benda yang kita dapat, lah. Okay, formula dia adalah V plus over V minus VO VS FS. Okay. Formula ni nampak macam a mouthful lah kan. Okay. Pertama sekali saya nak
formula dalam soalan dalam syllabus dia tak letak V plus V minus ni. Okay, V plus dengan V minus ni sekali-kali pun you jangan ubah. Okay, you anggap dia seolah-olah macam dia adalah satu statue dalam satu tugu lah. Maksudnya kau takkan ubah nilai V plus dengan V minus ni. Okay, plus dengan minus tu nanti kita akan ubah dalam V0 dan juga Vs. Alright, okay, lagi satu trik yang saya guna untuk kita ingat mana satu O, mana satu S adalah, kalau saya ingat OS. OS ni maksudnya operating system. So O dekat atas, S dekat bawah. Operating system. So O atas, S bawah. Alright, untuk kita ingatlah formula ni. Itu teknik lah, teknik. Alright, kemudian untuk bahagian ni saya nak tunjuk teknik. Kita dah faham dah dia punya, kita dah tengok dah dia punya apa kesan dia. So kita nak kira, bila kita nak mengira tu, kita guna teknik lah. Teknik macam mana kita nak tentukan sama ada dia positif ataupun negatif. So Fs ni obviously ini adalah frequency of source lah. So Fs adalah frequency of source ataupun frekuensi sebenar. The real frequency ataupun original frequency. Alright. Okay, so bila kau ada sound, so sound yang kau dengar tu is not the real sound frequency. Alright. Kemungkinan dia boleh jadi kau punya source is moving. Jadi frekuensi yang kau dengar tu adalah frekuensi yang telah dinaikkan. Okay, disebabkan oleh pergerakan ataupun diturunkan disebabkan oleh motion of the source ataupun kau punya motion sendiri. Alright, okay, kita cuba tengok beberapa keadaan. Contoh, kita ada keadaan pertama. Keadaan pertama kita buat macam ni. Okay, kita ada satu speaker. Okay, kita ada satu speaker. So speaker ni dia basically dia emit the sound lah. Kemudian kita ada satu observer kat sini. Okay, so speaker ni dia akan ada velocity of source sebab dia adalah kita punya source. Okay, let's say dia punya source bergerak ke depan, towards the right, dengan velocity of 4 meter per second. Okay, kita punya the person ni is our observer. So observer kita adalah VO lah. Dia punya velocity adalah 0 meter per second. Okay, jadi sekarang ni soalan tanya, what is the observed frequency by the person? Okay, apakah nilai frekuensi yang didengar oleh kita punya observer? So formula dia V plus over V minus. Ini jangan ubah. Biarkan dia kat situ. V plus dan juga over V minus. Okay, dekat atas ni dia mesti observer. Operating system. So observer kita dia punya velocity dia adalah kosong. So kita akan substitute 0 dalam ni. So 0. Dan kita tutup. Kemudian kita buka pula untuk system source. Okay, jadi source dia cara dia macam ni. Bila approach positive, moving away negative. Maksudnya macam ni. Cara kita nak ingat kalau orang approach kita itu adalah benda yang positif lah. People want to talk to you means it is a positive thing. Okay, so kalau people start moving away from you, so itu adalah sign of negative. Boleh kita anggap untuk kita mudah ingat lah. So kalau kita tengok dalam case ni, source ni adalah approaching the observer. So dia approaching the observer dan velocity dia 4 meter per second. So kita akan ambil velocity of the source as positive 4. Kemudian kita tutup. Alright. So katalah frequency of sound bersamaan dengan 500 Hz. So kau times dengan 500 Hz. Apa benda aku tulis ni? Jadi kau times dengan 500 Hz. Times is 500. Jadi kau akan dapatlah jawapan dia. So velocity V ni, V yang kosong ni adalah velocity of sound. Yang ini adalah velocity of sound. Velocity of sound. So kita ada 343 plus 0, tinggal 343. Yang bawah 343 minus, plus dengan minus and plus, dia akan jadi minus lah, minus 4. So times dengan 500. So yang ini akan bagi kau the frequency observed by the observer. This is the first case. Okay, kalau kita tengok second case dia boleh jadi macam ni.
Second case, kita punya speaker ni, dia static. Kita punya source adalah 0 velocity dia. Kemudian kita ada observer yang moving toward the source. Okay. Kita ada observer, let's say 5 meter per second. Okay. Sama juga, the source emitting a sound with a frequency of 500 Hz. Jadi frekuensi observed by the observer, oleh dia ni, yang datang ni. Sebab kita punya observer ni dia adalah observer kita. So ini adalah observer kita. So kau akan tulis V plus over V minus. Okay. Atas ni adalah operating. Operating maksudnya adalah observe lah. O, atas ni adalah O untuk O. So O adalah kita punya observer. So observer kita approaching. So kita akan ambil positive 5. Okay, ini adalah teknik dia. So kita punya sistem adalah source, operating system, source source. Source kita tak bergerak, jadi kita gantikan dengan kosong. Darab dengan frequency of the original ataupun frequency of the source. So kalau kita buat ganti nilai 343 tambah dengan tambah akan jadi tambah 5. So bahagi dengan 343. Darab dengan 500 akan bagi frekuensi yang didengar oleh that person. Boleh Boleh guys? Boleh Okey, jadi saya nak tanya yang ketiga ni. Okey, yang ketiga macam ni. Okay, kita ada speaker. So velocity of the source adalah 5 meter per second, emitting 500 Hz, moving ke sana. And then we have our observer moving ke sana. Alright. So kemudian velocity of observer adalah 3 meter per second. Okay, bagi saya formula of the observed frequency. Saya nak cari seorang sekejap. Azrin. Okay, Azrin, bagi saya formula untuk kira observed frequency. V plus over V minus, okay, kurungan, okay, lagi. Okay, plus 3. Yang bawah plus 5. Okay, right. Okay, maksudnya kau faham lah tu kan. So kalau kita tengok dekat sini, kita punya observer adalah approaching the source kan. Betul tak? Dan kita punya source adalah approaching the observer. So times dengan 500 Hz. Okay, alright, okay, good, excellent. Alright, saya nak seorang lagi untuk case yang keempat. Siapa sekejap saya nak tulis ni sekejap. V observer 4 meter per second, V source 5 meter per second. So frequency observer, sekejap kita tengok siapa yang kita boleh pilih. Maizatul Nazuha. Okay, bagi saya formula of the observed frequency. V plus okay, negatif 4. Yang bawah sana positif 5. Okay, kalau saya tukar arah dia macam mana? Saya tukar arah dia macam ni. Dia akan jadi negatif 5 Okay, alright. Okay, good. So kalau arah dia ke belakang, dia akan kat bawah ni pun akan jadi negatif lah. So tutup kurungan, darab dengan 500 Hz. Okay, good, excellent. Okay, yang terakhir. Yang kelima, kita ada dua observer. Satu dekat sini, kemudian kita ada source. Kemudian kita ada lagi satu observer. Observer yang kedua ni saya nak buat dia pelik sikit lah. So saya nak buat dia jadi a wall instead of a person. A wall. Okay,
Kita ada satu wall, kemudian kita punya source ni bergerak ke sana, emitting 500 Hz of sound. Kemudian velocity of source adalah 4 meter per second. Velocity of person dia bergerak ke sana. V of observer sama dengan 3 meter per second. Wall ni obviously dia tak bergerak kosong. Okey. Saya nak panggil siapa? Fatihah. Fatihah, siapa dia Fatihah ni? Fatihah. Okey, bagi saya formula untuk frekuensi observe. Kalau dalam kes ni kan, kita ada berapa observer? Ada 2 observer. Jadi kita akan ada 2 observe frekuensi. Boleh So, frekuensi observe yang pertama adalah by the person. Bagi saya formula dia. Plus over V minus kurungan negative 3 negative 4. Negative 4 Kenapa negative 4? Sebab dia moving away. Dua-dua moving away kan. So dua-dua akan jadi negatif. So times dengan 500. Alright, okay. Kalau untuk wall pula macam mana wall? Zero, okay. Okay. Alright. Okay, macam tu lah. Okay, kalau boleh jawab tu kira faham lah tu. Alright, boleh Okay, kalau macam tu boleh faham, korang try buat soalan. Try buat soalan 10.5 dan juga 10.5A dan juga 10. Dua-dua pun B. Jadi buat soalan 71. Tak apa, kita buat sekali lah. Kita buat sama-sama lah. Okay. Alright, okay. Kita tengok soalan 71.1. 71.1. Alright. Dia kata a train moving at a constant speed towards a stationary observer. So kita ada train. So ini saya punya train lah. Ini my best drawing of a train lah. So dia moving at a constant speed of 30 meter per second. Alright, stationary observer standing on a platform produces a loud sound signal at a frequency of 450 Hz. Maksudnya train ni becomes our source and it is emitting a sound with a frequency of 450 Hz. Determine the frequency of sound heard by the observer when the train passes the observer. Maksudnya kita punya observer ni ada dekat sini. Kemudian observer kita ni dalam keadaan stationary. Alright, okay. Dia kata what is the frequency heard? So kita ada V plus V minus. Alright, kurungan. Alright, okay. Kita punya observer berapa dia punya velocity dia? Okay, kosong. Kita punya source? Positif 30. Okey, kita punya frekuensi adalah 450. So kita ada 343 divide by 343 minus and plus. So dia akan jadi minus 30. Okey, times with 450 akan bagi kita 400. Oh my godness. Okey. Kau tahu soalan ni tricky tau. Sebab kenapa dia tricky? Dia punya apa? Velocity ni 340. Okay, that is not the tricky part lah. Dia 340 kan. Okay, yang ni pun 340 kan. Itu bukan part yang tricky. Itu just a velocity of the sound. Sebab apa dia? Dia kata apa?
passes the observer. Maksudnya sebenarnya saya dapat dia dah lepas. Dia dah lepas. Jadi drawing kita ni betul ke tak? Salah. Bukan yang ini yang dia masukkan. Dia maksudkannya moving away. Maksudnya benda tu dah melepasi observer. Saya perasan bila saya tengok jawapan dia 425. So bila saya tengok 425, kenapa velocity dia punya frekuensi berkurang? So bila saya baca balik, dia passes the observer. Jadi kena hati-hati. Saya pun salah. Kau bayangkan lah. Korang mesti tak salah. Tapi saya pun salah. Okay, tak apa. Sarkastik tak boleh belah. Alright, okay. Okay, sorry. Okay. Jadi kita ada observer, tapi masalahnya train kita ni dah terlepas. Dia dah passes the observer. So maksudnya train kita bergerak ke sana dengan velocity of 30 meter per second. Hai. So dalam exam saya minta korang lebih berhati-hati lah. Saya yang dalam tak exam ni boleh salah. Gila betul lah. Okay boleh kadang-kadang biasalah kita manusia kan. Tak adalah kita boleh betul semua. Betul tak? Betul. Okay, right. Okay, kadang-kadang kita akan salah jugalah. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang, selalu lah. Kalau saya lah selalu salah. Okay, jadi kita ada velocity of sound 340 V plus 340 minus. Okay. So, atas adalah operating. Operating adalah observer, kosong lah kan? So, bawah adalah sistem. So, sistem kita positif ke negatif? Negatif 30. Alright. Times dengan 450. Alright, okay. Baru betul. 440 pula. 340 Sorry. 340. So 340 bahagi dengan 370 darab dengan 450. Sepatutnya kau akan dapat 425 Hz. Betul tak? Dapat tak jawapan tu? Betul kan? Tak dapat? Lain? Saya rasa kemungkinan dia ada salah kot ni. Determine how observer when the train towards passes the observer. So 340 plus. Betul lah ni. 340 plus. Okay, saya rasa cuba kau gantikan frekuensi tu dengan 500. Try. 340 bahagi dengan 370 darabkan dengan 500. Dapat berapa? 459. Saya rasa jawapan ni salah lah. Jawapan ni salah So sepatutnya adalah 4 berapa? Ah, 413. Itu saya yakin yang tu. 413. Kalau based on the example yang dia bagi dekat atas ni pun memang kita punya akan follow jawapan yang B tu. Passes the observer and we have a stationary observer. So betul kan jawapan tu? Jawapan tu salah. Jawapannya sepatutnya 413 Hz. Alright. Okay. Soalan 71.2. So 71.2. Okay, kita ada a man stands by the roadside when an ambulance passes him, okay, with a constant velocity of 18 meter per second. So velocity of source adalah 18 meter per second. Kemudian dia kata stand bermaksud V observer kita adalah kosong. Alright, okay, the apparent frequency of the siren heard by the man before. Okay. Before. Maksudnya before. So ini adalah ambulance. Okay, macam pelik je ambulans saya ni. Okay, boleh lah. Okay, ni ambulans. Betul lah ambulans ni kan. So ini ambulans. So dekat sini ada orang kat tepi ni. Okay, dia kata frequency heard by the man before ambulance passes him. Maksudnya as the ambulance is approaching him lah. So frequency observed adalah
280 Hz. Itu semasa ambulance approaching him. So they observe a frequency of 280 Hz. Calculate the frequency of ambulance emit siren. Oh, maksudnya dia nak cari frequency of source lah. Saya ingatkan dia nak cari frequency selepas ambulance tu agak tricky. Okay. Jadi senang je lah ni kan. So frequency of observer V plus V minus kurungan tutup kurungan darab dengan frequency of source. Okay, alright. Atas operating system, so atas adalah observer. Kita ada stationary observer, so V0. Kemudian kita ada approaching ke moving away source? Approaching. So we have positive 18 So kalau kita kira 340 divide by 340 plus minus plus, so minus 18. Okay, equals to times Fs equals to 280. Alright, so daripada sini kau boleh carilah berapa frequency of the source. So kalau the ambulance is approaching him dan dia dengar siren frekuensi 280, sepatutnya jawapan Fs adalah kurang ataupun lebih daripada 280. Kurang. Kena kurang lah. Sebab kalau ambulance approaching the observer, frequency observed by the observer is going to be higher than the actual frequency emitting by the source. Alright? Okay. So kalau you punya observed frequency adalah 280, bermaksud frequency of the source adalah less than 280. So kalau kita tengok jawapan dekat sini dia bagi 265. So jawapan dia dah make sense dah. Tapi tak tahulah betul ke tak. Kita cuba kira tengok. Betul tak? Betul. Okay, alright. Okay, good. Excellent. So jawapan yang ni betul lah. 265. So sini kita dapat 265 Hz. Okay. Sometimes bila you solve problem dengan fizik ni, you kena apply logic dululah. Untuk check. One of the ways to check your answer adalah you tengok logic dia make sense ke tidak. Alright, okay. Kita tengok 10.5B. 10.5B soalan 72.1. 72.1. Ya. Okay, yang saya cakap tadi itulah. Okay, alright. Okay. Kalau kita tengok dia punya observed frequency adalah 280. Okay, this observed frequency adalah observed when the ambulance is approaching the observer. Bermaksud, we have an approaching source towards an observer. So bermaksud the observed frequency is higher than the actual frequency of the siren. Sebab the source is moving towards the observer. Alright, jadi bila kita dapat jawapan, bila kita nak solve the problem, bila kita tengok je nilai ni and then kita look at our drawing ni, okay, so kita kena realize satu benda. The frequency of the siren should be less than 280. Okay, sebab frekuensi yang kita dengar is going to be higher than the frequency of the siren. Boleh tak? Clear tak? Okay. Higher tu berapa kita kena kira lah. Okay, contohnya macam ni. Okay, contoh okay, you ada satu speaker macam ni, speaker, senang kita gantikan speaker. Kemudian you ada observer. Okay, bila saya tanya observer, katalah speaker ni bergerak towards the observer. So bila saya katalah kita punya observer ni dia ada satu device yang boleh detect the frequency. Kemudian saya tanya observer, what is the frequency of the sound? Kemudian the observer tells me the frequency of the sound is 500 Hz. Bermaksud, bila kita ada case of approaching observer, dia punya observed frequency akan jadi higher than the actual frequency. So most probably, the siren ni dia punya frequency adalah less than 500 Hz. Faham tak? Itu yang saya cuba maksudkan. Faham boleh Kalau case di mana kita ada speaker yang moving away ataupun observer yang moving away.
Alright, kemudian saya tanya the guy ni, the observer, what is your observed frequency? Kemudian dia beritahu saya frekuensi yang saya observe adalah 500 Hz. Bermaksud because we have a source yang moving away from an observer, so the value of 500 ni sebenarnya adalah value yang less daripada actual frequency. Okay, so bermaksudnya the emitted frequency should be bigger. Dia akan jadi bigger than 500 Hz. Itu maksud dia. Boleh Okay. Alright. Okay, good. Excellent. Okay, kita continue dengan 72.1. Alright, 72.1. Dia kata a whistle from a stationary policeman. Alright. Okay, jadi saya ganti dengan speaker lah, senang. Sebab saya malas nak lukis polis, nanti dia jadi bomber. So saya lukis, kita ganti dengan speaker. Dia ni stationary. So kita punya source adalah stationary. So 0 meter per second. Dia tak bergerak. So dia akan jadi kita punya source. The policeman is our source. Kemudian dia emit a sound of frequency 850 Hz. Okay. If the speed of sound, okay, dia bagi kita speed of sound 340 meter per second. Alright, what is the frequency of the sound heard by a passenger inside a car moving with a speed of 30 meter per second away? So maksudnya kita punya observer ni moving away ke moving towards? Moving away. So kita punya kereta ni adalah kita punya observer dan dia moving away. Moving away, so kita punya observer, dia punya speed adalah 30 meter per second. Sebab apa? Sebab polis tu berada pada junction kan? At a junction. Maksudnya the police is at the junction dan the kereta ni adalah moving away from junction. Maksudnya dia moving away from the source. Okay. So frequency observer 340 V plus V minus, okay, kurungan operating system, so O dekat atas. So positif ke negatif? Negatif 30 divide by 0 sebab dia tak bergerak. So dia punya emitting siren 850 Hz. So we are expecting that the hertz frequency is going to be lower than 850. So dia bagi dekat situ jawapan dia 775 Hz. Because this value is lower than 850, so this value makes sense lah. Tapi nilai dia tu tak tahulah. The actual value tu betul ke tidak. Betul tak? 775 Hz. Betul? Okay, alright. Okay, good. Okay, that's how you solve the problem So memang dia kena baca betul-betul sikit lah. Saya pun tadi dah terlepas tu, saya taking a step back and try to read the question carefully Sebab dia takut dia tricky. Kadang-kadang dia boleh jadi tricky. Okay. Soalan 72.2. Okay, soalan 72.2 dia kata a police car initially at rest. Okay. So dia initially at rest. Okay, U dia 0. Dia kata emit a siren with a frequency of 1000 Hz. Okay, dalam keadaan rest, dia emit a siren dengan frekuensi 1000 Hz. 1000 Hz. So dalam keadaan rest, frekuensi dia emit adalah 1000 Hz. Alright. The apparent frequency heard by the observer in the car. Okay. Observer in car observe a frequency of 1096. Okay. Okay, jadi kalau kita tengok kita punya value ni 1000 kan? Ini adalah kita punya source punya value. F source. Okay, kalau kita tengok kita punya SF observe ni, frequency observe ni adalah lebih tinggi. So kalau kereta polis ni tak bergerak, bermaksud kita punya observer lah yang bergerak, betul tak? Kan? Betul tak? Betul kan? Okay. So dia bergerak towards ke dia bergerak moving away? Towards. Kenapa kita tahu dia bergerak towards?
Ya. Okay, kita tengok pada observe frequency. So walaupun kalau contohlah ayat yang bawah tu dia tak tulis. Bawah tu dia tak tulis lah. So kalau kau tengok berdasarkan dua nilai frekuensi ni, kau tahu kalau police car tak bergerak, observer tak bergerak, frekuensi source 1000, frekuensi observer pun akan jadi 1000. Okay. Tapi bila frekuensi source 1000, frekuensi observer 1096 ada perubahan. Bermaksud ada berlaku Doppler effect. Okay. So based on the value of the frequency, source and the observed frequency is higher than the source frequency. Bermaksud our observer is moving towards the source. Approaching the source. Boleh Okay, alright. Okay. So kita punya observed frequency adalah 1096, okay, equals to, so kita V340 plus V340 minus, okay. So atas adalah operating system, so ini adalah V observer, bawah sistem VS kita kosong, times dengan frekuensi asal, frekuensi source 1000. Alright. Okay, daripada situ kita akan dapat frekuensi velocity of the observer. Alright, kalau dia bagi dekat sini 32.8 lah. Tapi cuba you kira tengok dapat tak value ni. Dapat So, okay, alright. Kalau kadang-kadang soalan tu dia boleh buat macam ni lah. Dia boleh buat macam saya cakap ni. Dia buang ayat yang bawah tu. When the car is moving tu. Pertama, dia suruh you cari velocity of the car, sebab car is the observer. Kemudian dia akan tanya, state the the motion of the car. Kau kena bagi tahu dia approaching the source. Dia boleh tanya macam tu lah. Dia boleh tanya macam tu. Okay. Alright. Okay. Jadi kita habis Doppler effect. Doppler effect pun dah habis. Okay. Habislah kita chapter chapter berapa ni? Chapter 10. Panjang kan chapter 10 ni. Okay. Ada satu lagi trick question. Saya rasa dalam buku tutorial ke dekat mana saya tak sure. Dia kata dia ada satu bat tau, bat. So bat ni, saya lukis bat okay, ni ada bat lah So bat ni ada kaki. Macam serangga je, okay, tak apa. Kemudian bat ni dia dia depan bat ni dia ada dinding tau, dinding. Okay. Okay, how the bats work adalah, okay, bats ni dia akan ada velocity lah. Sekejap bat ni dia akan ada velocity dan bat ni bergerak. So bat ni dia bergerak towards the wall. Towards the wall, katakanlah bat ni dia ada velocity of, let's say, 3 meter per second. Okay. Kemudian dalam masa yang sama, bat ni dia emit sound tau. Dia emit sound. Soalan tu dia tanya, disebabkan bat ni bila dia sound ni dia langgar dinding ni, apa berlaku? Dia akan patah balik kan? Okay. Sound tu dia akan patah balik. Saya buat warna lain lah. Saya buat warna merah lah. Okay, yang warna merah ni dia akan patah balik. So sekarang ni, bat ni dia jadi source dan dia jadi observer dalam masa yang sama. Macam mana tau? Okay. Bat ni katakanlah frekuensi yang bat ni emit adalah 200 Hz. Okay. Kemudian dia kata find the frequency heard by the bat. Ada soalan ni. Saya tak tahulah exactly nilai dia berapa. Okay. Soalan ni dia ada dua situation. Pertama kita akan anggap case yang pertama kita akan anggap bat adalah source. Betul ke saya je source ni ke jadi source? Betul Jangan saya. Kemudian wall akan jadi observer.
So sekarang ni dalam kes yang pertama, bed akan jadi approaching source. Dia akan jadi approaching source. Maksudnya bila sebabkan dia emit sound, dalam masa yang sama dia approaching the wall, menyebabkan frequency of sound yang hit the wall tu bukan 200 Hz. Contohnya dia akan jadi lebih tinggi. Contohnya 220 Hz. That is the frequency of sound yang hit the wall. Okay. And then the frequency akan reflected back to the bed. So 220 dia akan reflected balik dengan 220. So kau akan ada case yang kedua di mana wall akan jadi source dan bed akan jadi observer. Alright, okay. Contohnya dia start off with 200 Hz. So sini kau ada 200 Hz. So bila dia hit the wall dia jadi 220 Hz. So sekarang the frequency of sound yang reflected from the wall adalah 220 Hz. Okay. Jadi bed ni dia jadi approaching observer, menyebabkan frekuensi yang didengar oleh bed akan jadi lebih tinggi. 200, let's say 230 Hz. So from the difference, so apa yang berlaku adalah bed ni dia lahir-lahir dia dah train dah tau. Telinga dia dah train. So bila dia emit a frequency, contohnya 200 Hz, so dia tahulah frekuensi dia berapa. Kemudian dia receive another frequency 230 Hz, cantik, let's say lah kan. Dia emit another frequency 230 Hz. Daripada the change of the frequency tu, dia boleh detect yang ada benda dekat depan dia. So maksudnya dia sedang approaching an obstacle. Based on that dia boleh macam komputer otak dia tu dia boleh map out lah the surroundings. So ini one of the tricky, bukanlah tricky, maksudnya ramai yang stuck jugalah soalan ni. Rasanya soalan pasia ni kalau tak salah, ke soalan tutorial. Kau try cari tengok ada tak. Boleh Kau faham tak saya explain? Saya explain apa kat sini? Faham nanti kalau saya jumpa soalan ni saya akan post, tengok kau try buat. Boleh buat tak? Okay. Okay, saya rasa itu saja kot untuk sesi kita hari ni. Minggu hadapan kita akan sambung dengan chapter 11, 12 dan 13. Chapter 11 ni adalah chapter yang paling mudah lah. Paling mudah. Chapter 11 dengan chapter 12 ni, chapter paling senang. Paling senang lah. Jadi saya minta kalau boleh korang baca dulu. Especially chapter 11 ni lah, chapter berkenaan dengan deformation of solid ni. Deformation of solid ni boleh baca sendiri dululah sebab dia agak simple lah. Dia agak simple. Alright, okay. Kalau tak ada soalan, saya akan end the session sampai sini saja. Okay, saya bagi 10 second, 5 second. Tengok 5. Kalau ada soalan boleh tanya terus. 4, 3, 2, 1. Okay, tak ada soalan. Okay, alright, kita boleh bersurai. Itu saja untuk sesi kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Nanti recording untuk hari ini saya akan upload dalam YouTube. Okay. Okay, thank you very much guys. Boleh bersurai. Okay. Okay.